Assalamualaikum. Okay, sekarang dah pukul 6. So sempat lagi dah kalau aku nak bagi tips kat korang. Sebab sekarang ni baru lepas hujan, so aku nak korek cacing. Biasanya orang cakap kalau lepas hujan dia cacing memang banyak lah. So aku dah jumpa ni. Okay, kita cacing ya. Kita try kat sini dulu. Try kokok banyak kan. Okay. Okay, kita try kat sini. Kokok ada kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ni untuk kawan-kawan yang nak booking kat aku ikan puyuh katanya kan. So hari ni 25 hari bulan. Besok kita akan mancing ikan puyuh untuk kawan-kawan. Dia nak ikan puyuh. Dia cakap ikan puyuh ni bagus untuk Alau hantu lah katanya kan. Tak nak bagi hantu masuk dah. Yang mana tak cerita dia. So tips untuk cacing-cacing lah. Macam tak jadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, banyak kat sini tak ada. Tak jadi lah tu. Okay guys. Dah macam nak kali gubur dah kan? Dah macam nak menggali gubur. Okay, kita pergi kat depan tu pula. Depan tanda kat pokok pisang. Biasanya dekat pokok pisang. Okay guys, jom. Biasanya dekat pokok pisang lah. Paling banyak pun dekat pokok pisang. Confirm ada lah. Depan ni. Depan sana. Okay. Okay, kat pisang lah. Cun. Okay guys, cair cacing bersepah-sepah. Tapi kena rajin sikit lah. Kena angkat lah kayu ni kan. Okay, jangan koler. Koler tak jadi. Manja cakap bisa lah macam tu. Kalau malas tak jadi. Okay guys, try. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti sini tempat dia lah. Pot dia tahu lah. Nampak. Besar-besar cacing. Tuh. Ngam. Malam ni nak mancing ikan haruan bodoh. Ikan betutu ke ketutu. Ni plastik dia. Okay. Right. Dah tak. Okay, tak ada. Ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik manis.
Besar dia. Nampak jatin tu dia. Bukan kelang-kelang bosku. Putus. So. Oh, putus dua. Dah putus dua. Nampak. Mungkin ada lagi yang tertinggal. Dia punya usus-usus ke. Dia punya apa ni. Oh. Besar dia. Besar. Bukan sikit. Bukan kecil. Nampak. Ini dia punya. Belah belakang, belah-belah dia punya ni aku. Ni depan dia. Cari lagi. Ada. Oh, ada. Ada. Mesti ada. Mana boleh tak ada. Adalah tu. Cacing. Cacing dah. Ha. Boleh lah. Dah lah dalam 10 ekor kat lah. Lebih kat lah 10 ekor. Ha. Ni. Okay. Nice. Okay. So. Nampak. Ha. Okay. Sambung nanti. Okay. Jangan lupa subscribe for more. Assalamualaikum.